Tiada pegawai dan anggota penjara Correctional Jasin dijangkiti COVID-19. Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Anti Dadah Negeri, Datuk Rahmat Mariman berkata, setakat ini kes di penjara itu hanya melibatkan tahanan pusat terbabit. Menurutnya, pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD di penjara berkenaan berjaya menghalang penularan kes jangkitan wabak tersebut kepada komuniti setempat. Jadi kita bimbang di situ sebenarnya. Kita bimbang sekiranya petugas-petugas penjara ni keluar masuk. Jadi apabila PKPD ianya tak boleh keluar, tak boleh masuk, maka insya-Allah tak ada jangkitan baru. Dan setakat ini memang tak ada kes di kalangan staf penjara yang didapati positif, tidak ada. Tidak ada. Yang ada cuma di kalangan banduan-banduan. Itu keadaan di sana ya. Dalam pada itu, beliau menasihatkan rakyat di negeri ini agar menangguhkan aktiviti rentas negeri sekiranya bergejala susulan peningkatan kes jangkitan COVID-19, khususnya kes import B. Menurutnya, kes COVID-19 kategori import B, iaitu punca jangkitan dari luar negeri Melaka, meningkat daripada 8 kes pada November kepada 25 kes pada 1 hingga 29 Disember. Berdasarkan penilaian katanya, pergerakan aktif masyarakat Malaysia meningkatkan risiko transmisi dalam komuniti, terutamanya apabila masyarakat mengabaikan SOP yang ditetapkan. Jadi kalau melihat trending pada kes Melaka ni, memang dalam penjara, dalam komuniti ni ada, tapi semuanya disebabkan oleh faktor kes-kes import B. Import B maknanya daripada negeri-negeri lain, sama ada orang Melaka berkunjung ke negeri lain dan mendapat jangkitan, atau orang daripada negeri lain datang berjumpa dengan keluarga di Melaka dan membawa jangkitan. Ini yang sedang berlaku ni. Jelasnya, sehingga semalam sejumlah 305 kes aktif COVID-19 direkodkan di negeri ini, dengan 161 kes dirawat di Hospital Melaka, 10 kes di Pusat Kuarantin Kapasiti Rendah PKRC Penjara Sungai Udang dan 6 kes di PKRC DTI. Manakala 84 kes lagi sedang dirawat di PKRC Pusat Correctional Jasin dan 44 kes dari DTI sedang dirawat di PKRC MAIP Serdang.